Malam ini kita akan review 3 menu. Yang pertama, mi Bandung, special mi Bandung. Yang kedua, nasi goreng chicken chop. Dan yang ketiga, chow kuo tiao lengri. Jom kita tengok macam mana saya nak masak menu ni. Ini saya masak secara close. Ini bawang. Kita gunakan sedikit giling, lebih kurang dalam 2 cangcau untuk kepedasan dia. Kuah lagi, 1-2 sendok. Kita akan masuk 2 sendok. Kita akan masuk sos tomato. 1-2. Kita kacau dia. Gula sedikit. Sedikit perasa. Dan terus kita akan masuk mi. Kita masak mi ni dia agak kembang. Lepas tu kita akan masuk sawi. Kita masukkan sawi. Lepas tu saya akan masuk sedikit toge. Nampak kuah dah mula pekat. Okey, saya nak hidang. Masih akan masuk dalam pinggan. Sempoi. Tu dia lagi ni. Sedikit daun bawang, cabai sikit, bawang goreng. Kita letakkan limau kasturi. Dah siap. Simple. Rasa kuah ni pun memang dah menangkap lah. Memenuhi cita rasa. Rasa manis yang tulang, yang daging. Aku Najib Colombia. Hari ni aku nak makan nasi goreng chicken chop ala Itali. Dia ada nasi goreng, dia ada chicken chop, dia ada helba daripada sayur saluran daripada Itali. So aku nak try. Ni kalau buah ni, sempoi ni, Italiannya. Dia punya masakan, kira aku orang Colombia pun boleh makan ni. Nak rasa tengok macam mana. Kuah dia pekat, memang sur lah. Tadi mi Bandung dah clear dah sepinggan. Tapi lepas cerita, ada satu lagi sempoi punya menu. Char kuo tiao lamb grill. Tak pernah aku dengar. Ini yang aku tengok. Kita cuba tengok. Nampak menarik ni. Kuah pun banjir. Bismillahirrahmanirrahim. Char kuo tiao memang memenuhi cita rasa. Ini pertama kali makan ni. Char kuo tiao lamb grill. Kelainan yang sedap. Yang ni kena promote kat kawan-kawan. Chef di warung memang sempoi.